Taupun saya ni tanggungjawab awak. Jaga baik-baik ya. Maksud saya, kenapa awak nak pastikan keselamatan saya? Sebab sebab awak orang yang sangat penting dalam hidup saya. El. Aku rasa Adam pernah suka aku tak? Ish, gila tak pernah. Mestilah pernah. Mikaela Mirza kot. Kau suka Adam? Pun tak tahu bila dia ada je aku yang tak nak, tapi bila dia tak ada aku rasa BFF boyfriends forever. No best friends forever. Best friend dia. Come on lah. At least. Deal. Deal. Best friend. Deal. Yes, BFF. BFF. Suap, suap. Ha? Suap. Eh, mana? Okay, okay. BFF eh? BFF. BFF saya okay. InsyaAllah. So, Adam? Tolong jangan cakap pasal dia.